Jom lukis bersama Kin. Jangan lupa subscribe channel ini. Okay, seterusnya kena ajar cara untuk melukis mulut. Okay. Okay, kita mulakan dengan melukis mulut gembira. Okay, boleh juga anda buat tak macam ni. Okay. Gembira. Happy. Okay, macam ni pun boleh. Macam ni pun boleh. Sambung. Macam ni lagi. Macam ni pun boleh. Dekat mulut macam ni. Okay. Okay. Bentuk terpulang. Janji ada rupa gembira lah. Okay, macam ni. Gembira. Okay. Kemudian kita nak buat malu. Okay, bentuk-bentuk malu. Okay. Macam ni pun boleh. Macam ni. Malu biasanya mulut dia tak ada buka kan. Malu. Tak pun. Macam tu lah. Sikit. Okay, kemudian kita nak buat sedih. Sedih. Sad. Dia macam berombak sikit. Ini betul-betul mulut sedih lah. Lepas sikit je. Okay. Kemudian kita ada bentuk mula marah. Marah. Cintu. Cintu. Okay. Dah dapat bayang lah macam ni. Okay. Kemudian lapar. Okay. Lapar. Biasa dia ada mulut rata. Ada keluar air sikit. Okay. Pun senyum sikit. Laparnya ni time dia tengok makanan. Lapar sangat sampai tak mau senyum. Ada juga. Pastikan ada air liur dia yang meleleh. Okey. Kemudian kita nak buat mulut takut. Takut. Sikit. Okay. Mulut yang macam ni. Takut. Kena sepenganga. Dia tak nampak. Okay. Okay, kita ada okay, bentuk mulut yang macam ni. Okay, bulat. Contohnya kita terkejut kan. Ataupun ni kita campur lah semua sekali. Nakal.
Okay. Buka sikit. Sedih ataupun dia mengeluh betul macam ni. Okay. Untuk mulut macam ni pun ada. Okay. Macam ni sikit pun ada. Okay. Okay, ini je dulu lesson untuk bentuk-bentuk mulut yang ada. Okay, kita ada lapar, marah, sedih, malu, gembira, takut dan macam-macam jenis lah bentuk mulut. Okay, selamat mencuba. Yang ini, tas yang ini, kerana semua orang buat, cuba buat. Tak buat semua pun tak apa, pilihlah mana-mana. Buat dalam 10 saja. Lepas tu lukis atas kertas apa-apa pun tak apa, guna pensel apa-apa pun tak apa, lukis. Kemudian snap gambar dan hantar secara personal di Telegram. Okay, hantar kepada Kir terus. Nanti Kir akan bagi markah pada setiap orang dan Kir akan buat video lah untuk Kir bagi markah. Okay, selamat mencuba.